Kelantan International Muay Fight ini merupakan kejohanan tahunan dan tahun ini merupakan kali yang keempat. Program kita ini akan dilangsungkan pada 22 November pada hari Jumaat malam Sabtu di Stadium Sultan Mahmud keempat. Masuk percuma, free. Dan kita menampilkan 5 regu muay dan 1 regu silat jatuh. Dan regu muay pula, 3 regu muaynya 3 orang, iaitu daripada Thailand, Brazil dan juga Great Britain. Dalam kejohanan ini juga kita 3 tali pinggan menjadi rebutan, iaitu tali pinggan daripada Presiden Persatuan Muay Kelantan, iaitu Datuk Zulkifli. Kemudian tali pinggan daripada pengerusi Jawatankuasa Kebudayaan kepada Masyarakat Negeri Kelantan Yang Berhormat Datuk Major Muhammad Anizam bin Abdul Rahman. Khususnya tali pinggan Yang Berhormat Ustaz Haji Waruslan bin Wahamad, Esko Belia Sukan NGO Negeri Kelantan. Jadi ada 3 tali pinggan yang menjadi rebutan